Hi guys, Assalamualaikum. Hari ni Muni nak try satu menu baru daripada McDonald's, which is creamy cheese spicy chicken burger with egg. Okay, jom kita tengok. Unboxing. Panas lagi. Okay guys, tengok dia punya bun pun nampak ada cili-cili tu. Okay, kau nampak tak? Ni cili tu. Lepas tu, salad. Lepas tu, ni bun dia. Okay, lepas tu dia letak. Oh my god. Cheese sauce kot. Lepas tu ada salad macam coleslaw. Ada cheese slice. Dia punya patty ni macam petak gitu eh. Patty dia. Patty. Nampak? Okay, lepas tu dia bagi telur. Ni telur. Tu. Lepas tu bawah telur tu ada salad. Okay. Tapi dia punya patty ni besar jugalah. Besar daripada bun ni. Okay, first part. Okay, tapi dia punya cheese tu dekat atas tu je tau. Cheese. Creamy cheese yang maksudnya cheese dia tu buat cream lah kan. Sikit je cheese dia. Ni cheese dia. Sikit kan? Takpelah, kita try dulu. Macam mana dia punya rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, pedas. Dia punya peti ayam tu padat gila. Bun tu pun dah pedas kot sebab nampak cili kan. Dekat peti pun maybe pedas. Peti pun pedas tu. First bite pun dah pedas. Dia bukan macam pedas. Itu pedas yang boleh tahan lagi. Okay. Dia rasa macam kering sikit, tak moist. Maybe patty tu yang kering kot. Mereka beli RM12.50. Tapi asal mula tengok dekat Foodpanda apps, RM14 something, mahal. Pada Muni, kalau dia punya cheese ni banyak, lagi sedap kot. Korang yang suka makan pedas tu, boleh beli ni. Muni recommend. Tapi nama dia tu, creamy cheese spicy chicken kan? Spicy tu ada rasa, creamy tu kurang. Semalam baru makan burger lagi, hari ni makan burger lagi. Dia punya cheese tu,
Roti tinggal sikit. Patty besar lagi. Sebab tu lah Moni cakap tadi. Dia punya patty lagi besar daripada bun. Moni tak rasa dia punya patty ni. Moni biasa order mac chicken. Macam tak sama dengan mac chicken lah. Maybe dia guna patty lain kot. Last. Okay, first time ni Muni habiskan burger. Pada Muni, burger ni a bit dry sebab dia punya cheese tu kurang. Kalau lebih kot, rasalah macam moist sikit. Patty tu yang menyebabkan burger ni kering dan cheese dia tak banyak. Dia punya spicy tu memang pedas, faham tak? So Muni rate 7 kot. So korang boleh pergi belilah kalau korang nak rasa burger ni. Tapi Muni takkan repeat kot. Cukuplah rasa sekali je sebab biasa-biasa je. So thank you for watching guys. Bye.